Assalamualaikum guys, welcome back to the channel. Kepada sesiapa yang baru dalam channel aku nak ucapkan selamat datang. Dan juga kepada sesiapa yang dah subscribe aku nak ucapkan terima kasih kerana korang dah support aku sampai sekarang. Okay, dalam video kali ni aku bukan nak mengajar ataupun apa, aku just nak share dekat korang cara untuk deposit ataupun withdraw menggunakan XM account. Okay, first kali dalam handphone ataupun tablet korang kena buka XM apps dulu. Lepas tu korang pergi login member area. Okay, aku dah login. Ini adalah dummy account sahaja, account sampingan bos. Okay, korang scroll dekat bawah. Untuk deposit korang pergi dekat 50% bonus. Dia ada remaining $382 to claim. Korang tekan dekat 50% deposit, korang akan dapat 50% bonus. Okay, dalam cara untuk deposit ni dia ada berbagai cara. Salah satunya kredit ataupun debit. Yang lain ada Neteller, Skrill, Web Money, Online Bank Transfer dan juga Fasa Pay. Dalam banyak-banyak method ni, aku selalu guna dua cara untuk deposit. First, aku guna kredit ataupun debit card. Second, aku menggunakan Online Bank Transfer. Okay, untuk kredit ataupun debit card, minimum amount untuk deposit adalah $5. Manakala untuk online bank transfer, minimum amount untuk deposit adalah $15. Okey, kita akan pergi ke cara debit ataupun kredit dulu. Tekan dekat situ and then seperti yang aku kata tadi, deposit amount minimum adalah $5 untuk kita punya debit. Tekan confirm. Tekan lagi confirm. Lepas korang tekan confirm, dia akan minta detail kad korang. Korang letak kad number korang. Korang letak full name korang, card holder name. Lepas tu korang tekan expire date dia atau dengan tahun sekali. Lepas tu korang tekan code number dekat belakang kad korang tu. Lepas tu korang tekan pay now. Lepas korang tekan pay now, automatik nanti XM akan bagi email dekat korang menandakan deposit successful. Lepas tu korang akan tengok dekat korang punya XM account, dekat bahagian account balance akan bertambah $5. Dan juga dekat MetaTrader 4, dekat balance korang akan tengok pertambahan sebanyak $5. Lepas tu korang akan tengok lagi, kan tadi korang dapat 50% bonus. 50% bonus daripada $5 adalah $2.5. So, total nanti untuk korang punya amount deposit, totalnya adalah sebanyak $7.5. Lepas kita tengok bahagian debit, kita tengok pula pada bahagian online bank transfer. Okey, korang pergi dekat tempat tadi, korang pergi balik 50% bonus deposit. Korang tekan dekat online bank transfer, korang tekan deposit here. Lepas tu dia akan minta bank name korang. Contohlah kita cari Maybank. So sekarang ni option yang ada adalah Maybank, Public Bank, Hong Leong Bank dan juga RHB Bank. Ada 4 bank saja. Kalau dulu dia ada CIMB, tapi sekarang CIMB dah dikeluarkan. Saya pun tak tahu kenapa. Mungkin kita akan tanya dekat XM Management nanti. Okey, korang pilih lah sama ada Maybank, Public Bank, Hong Leong Bank ataupun RHB Bank. Korang pergi dekat Maybank. Okey, seperti yang aku kata tadi, minimum deposit amount untuk online bank transfer adalah
sebanyak 15 USD. Dekat sini dia kata conversion rate USD to MYR adalah 4.0501. Itulah amount yang korang tengok. Deposit amount tadi sebanyak 15 USD. Declare and deposit. Lepas tu korang scroll balik, korang tengok, tekan confirm. Dia akan loading satu page. Okay, korang log in dekat korang punya maybanktoyou.com. Korang isi korang punya bank username. Korang pergi dekat bank password. Korang tekan continue. Lepas korang tekan continue, nanti dia akan minta TAC number. Lepas tu korang tekan approve. And then korang akan automatically deposit menggunakan online bank transfer. Nanti sama juga, email akan dimasukkan. And korang dapat email tu menunjukkan bahawa deposit successful. Okay, senang je kan cara untuk kita deposit. Okay, lepas ni kita akan pergi ke bahagian withdrawal pula. Kita tekan done. Kita akan log in balik. Okay, untuk proses withdrawal, korang pergi dekat bahagian atas sini. Dia pada bahagian atas ni home, account, deposit, withdrawal. Korang tekan dekat bahagian withdrawal. Okay, dekat withdrawal pun ada berbagai-bagai cara untuk korang withdrawal. Sama ada menggunakan debit, kredit, neteller, Skrill, web money, Fasapay ataupun online bank transfer. Okay, cara untuk deposit cara untuk kita withdrawal menggunakan kredit atau debit, tekan dekat withdraw. Lepas tu korang tekan, contohlah kita nak guna macam ni Korang tekan request. Lepas tu korang akan tengok withdraw pending. Withdraw pending, tunggu email masuk selama 5 hari untuk kredit ataupun debit. Nanti korang punya amount withdrawal akan dimasukkan ke dalam akaun bank korang. Kalau sini korang tengok 5 USD, nanti dia akan convert pergi ke ringgit Malaysia. Okay, macam mana pula kita nak gunakan cara online bank transfer? Pergi dekat online bank transfer, tekan withdraw. Okay, macam ni. Dia akan minta bank name korang. Dekat bank name dia ada CIMB, Hong Leong Bank, Maybank, Public Bank dan juga RHB Bank. Dalam ni korang boleh pilih sama ada menggunakan CIMB, Hong Leong Bank, Maybank, Public Bank dan juga RHB Bank. Okay, satu pesanan aku nak bagi tahu. Masa korang first deposit dulu, kalau korang menggunakan cara debit, korang kena withdraw cara debit juga untuk clear dulu amount yang korang deposit dulu. Contoh dulu korang dah deposit 5 USD, korang dah dapat profit $1,000 ke apa ke. Korang withdraw dulu sebanyak berapa korang nak lah untuk clear balik amount of deposit dulu. And then lepas tu korang deposit menggunakan online bank transfer, dan baru korang dapat withdraw menggunakan online bank transfer. Contoh kita letak CIMB bank ke, korang letak bank account number korang, and then korang letak berapa korang nak withdraw. Okay, note dekat sini dia ada bagi tahu 1 USD bersamaan dengan 4.0098 MYR. Nanti amount yang korang withdraw, contohlah korang withdraw sebanyak 10 USD, korang akan darab dengan 4.0098. Amount itulah yang akan masuk ke dalam akaun bank korang. Korang tekan declare dan korang tekan request. Bila korang tekan request,
dia akan automatically keluar satu pop-up nanti, and then dia akan kata kat situ amount yang korang dah withdraw. Korang tekan screenshot, korang send dekat group ke apa ke untuk bagi tahu korang dah withdraw duit daripada XM account. Okey, itu sahaja untuk video kali ini. Terima kasih kerana menonton sehingga habis. Saya berharap agar video ini membawa manfaat kepada anda dan sedikit sebanyak membantu anda dalam menjawab pertanyaan anda sama ada untuk deposit ataupun withdraw account. Terima kasih kerana menonton sampai habis. Kita berjumpa dalam video yang lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.